mấy mang có bù mày anh spal spal hấp vị ta đi ta đi hấp vị cái đấy đi ngon nampak ke nampak nak glass lah kau nak aku noob bodoh aku semua hero hak yang lama semua aku ada sebab aku boleh face sedation je glass memang ada orang ni lah nampak Aden. Hey, kau ajar ni Syarizal. Noob. Haters sebelah, haters sebelah. Wah, lambatlah, sial. Ah, ni nak start ni ha. Nampak? Gempa kan? Aku yang tengah-tengah, aku yang tengah-tengah. Wow, wow, wow. Okay, okay, okay. Go, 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 go. Tapi aku yang paling noob. Civilians are always getting themselves in trouble. Apa dia? Ah, itu ini semua online, online. Ini semua online. Ah. Ah. Ah, tiga orang. Wey, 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 wey. Ah, boleh tak boleh, tak boleh. Main tiga orang boleh. What the fuck? Lain sikit lah. Biar, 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 biar. Change it. Mesti payah dosa payah gila. Ah tolong call good. Call good tolong. Call good tolong. Bapa. Ambil anak gaduh ah. Anak gaduh ah, anak gaduh. Mama. Anak gaduh. Anak gaduh kau ah. Ah. Ambil ah. Sabar. Nampak eh, abang pun main. Ingat, aku bukan jenis, aku main pakai pistol je. Eh, wahai nak kerja. Ah. Ah, itu skor lagi. Oh! Nyawa aku 13. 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 13. Meki mana meki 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 Kau kata apa? Order kata apa? Komen. Tutup broadcast. Okay, okay, okay. Tutup suara tak faham lah. Oh, tu boleh eh kalau kau nak buat. Pergi buat mana? Tak. Tutup broadcast. Ha? Ha, okey. Enable. Enable. Saya patut audio eh.
Okay, dah, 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 dah. Ada pi. Ah, aku tahu, aku tak, aku buang tadi right tu. Hen. Eh, back it, eh, back it. Ah, aku tahu, aku tahu. Bapak, bapak. Fuck, dia tu datang, dia tu datang, dia tu datang, dia tu datang dah. Bapak asma nak hancur kakak aku. Dah betul. Amo, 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 amo. Mana amo? Amo, okey, okey. Dekat sini. Bapak. Ya betul. Payah doh. Payah, payah kan? Bagus tak lah.